Suara agak parau lah, tapi siapa? Suara parau ya lah, suara yang bagus untuk dijadikan pengulas. Oke, bendera merah masih lagi berkibar, berarti belum lagi boleh dilepaskan karena mengikut jadwal pukul 8 lah. Mungkin belum berkesempatan lah, masih berkesempatan lah. Tidak cahaya alang tasik ini. Ya enggak sebuah gini, 12 bahwa. Aduh, teruk suara Mazda dah. Oh. Terima kasih di atas bintang kita orang. Tolong share semua kawan-kawan. Kami dah dapat macam live lagi karena handphone dah dibuat kami dengan kawan kami untuknya ngambil sudut-sudut angle yang menarik lah. Tapi awal manda dengan nyatek tu telefon orang, hati-hati takut tidak macam mari berganti kita dengan telefon kelak. Oke, bendera hijau telah pun kibaran. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam satu regata, sungai kita, regata kita. Oke, bersua kita lagi di acara ataupun di hari yang kedua Regata Batang Lupar Pesta Benak 2022 ini, di mana ini merupakan hari kedua acara ini berlangsung, yang mana sekarang ini baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan kami untuk acara Sakai 15 Lelaki Saringan B, yang mana sebanyak 13 buah pasukan telah pun menyertai pertandingan pada pagi ini, yang mana melepasi 100 meter dari garisan permulaan telah menampakkan kedudukan perahu yang menggunakan plat penomor 2 Bestari berada pada kedudukan yang pertama ketika ini, meninggalkan perahu yang menggunakan plat penomor 37 Bujang Berani pada kedudukan yang kedua, manakala di kedudukan yang ketiga pula adalah perahu Mahkota Dewa Gedung yang menggunakan plat penomor 32. Jadi melepasi 200 meter, kedudukan Bestari semakin ke hadapan dengan jarak sebuah perahu, berjaya meninggalkan Bujang Berani dan juga Mahkota Dewa Gedung yang berada pada kedudukan yang kedua. Manakala di kedudukan yang ketiga berkemungkinan besar MRT Gedung yang menggunakan plat penomor 16 ketika ini. Jadi ini masih terlalu awal karena mereka sekarang ini menuju di sebuah tanjung yang tidak berapa mendatangkan masalah lah. Tapi untuk mereka mencari alur dan juga arus, dimana sekarang ini keadaan sungai betul-betul tenang. Jadi amat senang untuk mereka meneruskan pengkayuhan menuju ke garisan ternamat dengan jarak 400 meter dari garisan permulaan ketika ini. Masih lagi Bestari berada di hadapan dengan mengekalkan momentum kayuhan, tetapi seakan-akan dikejar oleh Mahkota Dewa Gedung yang sekarang ini berjaya memintas perahu Bujang Berani seketika tadi. Jadi betul-betul di hadapan saya ketika ini perahu yang menggunakan plat penomor 40 yaitu Bujang Sigat. Kayu-kayu dari Saga Sebuyau ini berada betul-betul menyaingi kedudukan Mahkota Dewa Gedung. Mana kedudukan mereka kalau tidak 2 ataupun 3. Tapi masih lagi Bestari berada di hadapan. Dengan menggunakan jentera landas, kelihatan mereka kekal di kedudukan pertama ketika ini. Manakala MRT telah berjaya berada pada kedudukan yang keempat. Di kedudukan yang kelima, perahu yang menggunakan plat 37 Bujang Berani. Oke, jadi kami terpaksa memberi sedikit laluan kepada perahu-perahu yang masih lagi meneruskan pengkayuhan untuk memberi ruang agar mereka dapat meneruskan pengkayuhan walaupun berada pada kedudukan yang mungkin tidak menjaminkan apa-apa, tetapi di atas semangat menjaga maruah dan juga nama pasukan mereka. Mereka terus saja melakukan kayuhan. Jadi ternyata sekarang ini Bestari mendapat tentangan sengit daripada Bujang Sigat.
yang berkemungkinan besar apabila berjaya menghampiri selekoh maut nanti, maka disitulah turning point untuk kita menyaksikan kedudukan perahu-perahu tersebut. Jadi terima kasih sekali lagi kepada pengunjung-pengunjung yang masih lagi setia bersama dengan kami dari hari kemarin. Jadi ini merupakan acara pertama kita pada pagi ini, yaitu acara 15 sakai lelaki saringan B, yang mana telah melepasi 1 kilometer. Tapi masih lagi pengkayuh-pengkayuh semua meneruskan kayuhan bertenaga mereka. Jadi tahun ini Jabatan Tanah dan Survey sekali lagi telah diberi mandat untuk menjadi host penganjuran Regata Benak Batang Lupa 2022 ini di bawah superintendent mereka yang baru, yaitu Tuan Nicholson anak Nyisin, yang kini berada bersama dengan anak-anak buahnya di grandstand utama untuk menyaksikan kehebatan, kerancakan dan kehangatan masa Regata Benak Batang Lupa 2022 ini. Jadi ternyata ketika ini Bujang Berani begitu bersemangat sekali meneruskan pengkayuhan bertenaga mereka, berjaya memintas Bestari berada pada kedudukan yang ketiga berkemungkinan besar. Karena perahu Barakuda yang menggunakan plat penomor 19 berada pada kedudukan yang kedua. Di kedudukan yang ketiga, Putri Lemana yang menggunakan plat penomor 29, ataupun Sri Berjaya yang menggunakan plat penomor 29 berada pada kedudukan yang ketiga. Manakala MRT seiringan perahu mereka dengan perahu Bestari ketika ini tidak dapat ditentukan kerana nomor plat mereka seiringan bagi kedudukan 4 juga 5. Jadi sekarang ini Bujang Berani semakin ke hadapan di bawah kendalian pengemudi yang begitu berpengalaman, Ayanda Wan Saadi, yang berasal dari kampung ataupun di daerah Sebuyau ini, yang mempunyai pasukannya sendiri yaitu Saga Sebuyau, berada di kedudukan yang pertama ketika ini. Begitu sentimental kayuhan yang ditunjukkan oleh anak-anak buahnya di hadapannya untuk meneruskan pengkayuhan walaupun meninggalkan Barakuda dengan jarak lebih kurang 20 meter di hadapan. Jadi menghampiri selekoh maut 800 meter lagi. Masih lagi Bujang Berani berada di hadapan. Perahu yang menggunakan plat nomor 19 Barakuda masih di kedudukan yang kedua, tetapi mengalami tumpuan di Oranges yang menggunakan plat nomor 29. Mereka amat gemar menggunakan lorong berhantu yang saya katakan kemarin untuk membuat pintasan, walaupun sebentar tadi berada pada kedudukan yang keempat. Sekarang ini berjaya mengimbangi Barakuda, berada pada kedudukan yang kedua. Jadi hebat sekali momentum kayuhan yang ditunjukkan oleh pengkayuh Bujang Berani, yang mana sekarang ini masih lagi berada di hadapan, begitu jauh meninggalkan pesaing-pesaing mereka di kedudukan 2 dan 3. Di mana sekarang ini Sri Berjaya telah berjaya memintas Barakuda, berada pada kedudukan yang kedua. Jadi Barakuda, pasukan dari kampung Kalok Pusat ini seakan-akan tidak mampu menyaingi kehebatan ataupun mengikuti rentak ataupun ritme kayuhan yang diperagakan oleh pengkayuh Sri Berjaya ketika ini, kerana terus meninggalkan Barakuda dengan begitu cepat sekali untuk di kedudukan yang kedua. Jadi di kedudukan yang ketiga Barakuda, di kedudukan yang keempat pertembungan Bestari dan juga MRT Gedung ini, di mana kedudukan keempat adalah kedudukan yang terakhir untuk menjamin mereka layak ke pentas akhir yang akan dijadwalkan berlangsung pada esok hari. Jadi berkemungkinan besar sekiranya pengemudi Bestari ini bijak menggunakan lorong mereka, berkemungkinan mereka akan dapat memintas Barakuda maupun MRT Gedung, kerana sekarang ini MRT Gedung sudah ketinggalan lebih kurang 3 meter. Jadi kita dapat lihat bahwa perahu Bujang Berani berada di hadapan, diekori Sri Berjaya, di mana kedua-dua buah perahu ini menggunakan pakaian berwarna jingga. Jadi hebat sekali kayuhan yang ditunjukkan oleh dua-dua buah perahu ini, yang mana perahu Bujang Berani
masih kekal berada di hadapan. Sriwijaya berada pada kedudukan yang kedua. Manakala Barakuda masih kekal berada di kedudukan yang ketiga. Di kedudukan yang keempat Bestari. Di kedudukan yang kelima MRT Gedong. Jadi agak jelas kelihatan pengkayuh-pengkayuh Bestari ini agak perlahan corak kayuhannya kerana melihat anjakan perahu MRT Gedong seakan-akan semakin menghampiri. Tetapi melihat kedudukan mereka tercabar, Bestari menukarkan dia kayuhan mereka, memecut untuk menghalang daripada MRT membuat pintasan. Manakala Bujang Berani begitu konsisten sekali di hadapan dengan kayuhan padu kipasan untuk diperagakan kepada pengunjung-pengunjung yang telah mulai membanjiri sepanjang waterfront Simbanggang ini, menandakan bahawa pasukan mereka memang tiada tandingannya dalam acara 15 ini. Manakala Sriwijaya yang berasal dari kampung Tui ini berada pada kedudukan yang kedua. Dan di kedudukan yang ketiga pula Barakuda yang sedang dikejar oleh Bestari yang menggunakan plat nombor 2. Manakala MRT Gedong di kedudukan yang kelima seakan-akan gagal menyaingi kehebatan Bestari pada kedudukan yang keempat. Jadi setelah menghampiri garisan penamat, inilah kedudukan tidak rasminya. Jadi untuk keputusan tidak rasminya saya serahkan semula tugasan saya kepada rakan setugas saya Gabriel dan juga Dayang Yana. Silakan. Ya, terima kasih dengan kepada saudara Hamzah. Ini menjadi langsung sekali ini. Oke, terima kasih. Terima kasih. Cara pertama adalah pun berjaya di mana sekali lagi Bujang Berani menunjukkan kehebatannya. Pengkayuh daripada Saga Seboyau ini mendapat kedudukan di tempat yang pertama, menidakkan kehebatan Sriwijaya yang berasal dari kampung Tui pada kedudukan yang kedua. Manakala di kedudukan yang ketiga Barakuda, di kedudukan yang keempat Bestari, dan di kedudukan yang kelima MRT Gedong. Ya, alhamdulillah penuh di sepanjang jeti menyaksikan banyak penonton-penonton, pengunjung-pengunjung telah pun membanjiri. Acara ini ada 12 kejuaraan. Pasukan bersama